Alright, semua okey? Alright. So, kita bahagikan kereta. So, dah semua orang pergi dengan selesa. Yes. So, sekarang kita boleh continue perjalanan kita. Kawan saya pun sudah sampai. Actually, saya kenal dia baru saja. Dia salah satu subscriber daripada YouTube channel kami. Kemudian, dia memang suka sangat tengok kita orang punya video. And then, dia orang ada trip ke Europe. Dia punyalah tukar trip ke Europe sebab terhasut dengan kita orang punya video-video di Germany. So dia nak buat travel around Germany sahaja. So mereka, masa mereka buat Europe trip tu, diorang macam banyak spend time dekat Germany. Dan di Germany mereka memilih Hamburg kerana ingin berjumpa sama kami. So sejak itulah kita orang pun berkenalan, betul tak? Masa Michael ada tunjuk-tunjuk lah dekat Hamburg, and diorang sangat happy untuk membalas budi kami. So diorang kata diorang nak bawa kami jalan-jalan membuat aktiviti ini, water rafting. Since they know that kita orang ni memang suka aktiviti lasak kan, dan anak-anak pun dah besar, dan orang pun dah makin besar. So kita pun mencubanya lah. Sekarang baru boleh pakai seatbelt dengan betul. Kalau tidak, Michael tak terteram sebab diorang tak ada pakai seatbelt. Bahaya lah tu. Traffic Malaysia tak suka. Stress kat Malaysia ni, dia kena macam kena berani. Sebab saya dah pernah drive kat Malaysia, saya tak berani. So far okay you drive? Atau stress lagi? Stress sikit. Sebab semua orang dekat-dekat eh. Orang Malaysia suka bawa dekat-dekat belakang buntut. Kenapa eh? Tahu, suruh ke tepi lah tu. Aduh, semua nak bawa laju. Padahal actually limit, speed limit berapa actually sini? 110. Tapi semua bawa 130 ke 140. Lepas tu dekat-dekat, lepas tu orang bila nak break sebab ada masalah, dan semua langgar. Itulah dia. So dekat-dekat, kita orang pun terkejut. Mampus dekat semua. Betul. Tapi kita orang pun dah, memang dah tahulah. Dan still tak berubah. Still tak berubah budaya bawa-bawa kereta di sini. Tengok sebagai contoh, tengok. Dekat. And this is normal bawa dekat. Padahal Michael dah 110. Why Malaysia? Kenapa macam ni bawa kereta? Yeah, sorry lah kalau siapa yang terasa. Ke mana kita ni? Shamdi. Rumah-rumah macam ni Michael suka lah. Rumah kampung sini Michael suka lah. Tu rasa kayu macam tu. Cool eh. Rumah kampung kayu macam tu lah ya lah. Ada orang tinggal lah. Cool lah. Saya ada sangka. Ada lah pakcik tu situ. Ada pakcik. Ni dah modern sikit. So kita orang sendiri pun tak tahu apa plan sebenarnya. Kita just ikut sahaja. Ini pokok kelapa sawit. Ular snake lah boy. Mereka kata kejap lagi nampak ular. Pandai-pandai je lah. Ke mana kita ni? So, mengimbas nostalgia. Lama P. Ramli, Saloma. Jalan macam mana ni?
siapa pemilik rumah ni, sila message kami. Suka benar eh, ke rumah kampung macam tu. Banyak yang tertinggal. Terbiar kan? Terbiar. Itulah, tak tahu siapa dia punya pemilik. Awas, kawasan kampung pandu perlahan ya. Se-30 pun dah jauh. Kita kalau situ 10. So, kita dah sampai ya di Gopeng Glamping Park. So, kita dah sampai dekat Gopeng Glamping Park. Dekat sinilah kita orang akan naik. Oh, nampak tu monyet. Monyet tengah. Dekat sinilah kami akan naik water rafting. Itu boat kami. Dah ada di atas lori. Semua tengah tengok monyet tengah panjat. Mana monyet tu? Tu ada monyet dekat situ. Tu nampak tak? Ada dua. Kenapa Noah? Haiwan. Monyet. So, kita boleh tengok ini dia punya glamping lah eh. Tu tengok glamping dia. Sana masuk ke? Okay. Oh, dia ada tree house kat situ. Okey, jom kita tengok. Relax di situ. Nice. Best. Noah pun kat situ. Asal korang nak buat apa? Oh, korang nak main je. This is off me here. Biasa ada kipas. Ada banyak juga aktiviti di sini ya. Tadi saya nampak ada standard paddleboard and ada archery juga. So macam nak tidur kat sini pun macam happening lah. Ada macam-macam aktiviti kita boleh buat. Orang sedang main archery. Kan ada boleh ada basikal, boleh sewa dan kita boleh round-round kat kawasan. Oh, boleh pasang unggun api di sini. Seronoknya. Amboi, sempat dah nak aku main ha. Tu dah lah ajar macam mana nak menggunakannya. Oh, memang free ke korang? Oh, boleh ambil je anything and try. See, best gila. See, kita boleh lihat di sini dia orang pun ada stand up paddle board. Tapi tak tahulah macam mana dia orang akan naik. Kita boleh tanya nanti. Very nice. Apa you beli ni? RM15. Lah, pergi beli t-shirt. €3 sebab bini dia terlupa bawa extra t-shirt. Sian dia. So, kita orang on the way sekarang. Tapi kita semua dah siap dia. Dia pekerja Gopeng di sini. Saya dah kerja kat sini lah. So, let's go. Inilah basikal-basikal ni kita boleh sewa juga dan round-round. Oh, RM5 tu 3 jam. Seronok ya, boleh explore-explore juga sana sini. Michael dah buat lawa dia, staff Gopeng. So, saya terpaksa simpan handphone saya. Kita akan gunakan 360 DJI. So, kita akan mulakan aktiviti kita sekarang. Okay, bye. Stay tuned. Okay, kita tak boleh bawa banyak barang. Kita hanya boleh bawa kasut. Semua handphone semua kena letak. Takut ni rosak, hilang apa ke. Okay, sebab boleh bawa tapi sendiri punya
tanggungan lah kalau apa-apa jadi kan. Your own risk lah. Oh, cuba tengok yang mushroom ni. Cool lah. Mesti poison, Sophia kata. Mesti poison. Then make sure pillow outside. Function pillow nak bagi cover protect kita punya behind neck. So bukan pillow mau bagi kita shock kita dalam sana. So make sure pillow outside. Kalau inside macam ni tak ada. Yamin untuk mama juga. Tak tahu yang Noah punya ni untuk budak kecil muat ke? Ni kita ambil yang ambil yang lain. Noah jangan. Budak kecil lain kan? Okay, yang ni dekat ground. Of course, dia tepat saja. Pegang and facing the sky. Enjoy the view. Dia dah ground? Ya. Yeah. Dia pada ground? Ya. Oh. Dia bawa lagi dia lori ya? Bapak kau. Come here. Good. Sayangnya, kualiti kamera agak mengecewakan kali ini kerana hujan. Namun, pengalaman yang indah ini harus dirakam. Ini kita punya. Dah turun dah ya. Okey, jangan pedal lagi. Jangan pedal. Order rok. Awal-awal dah terbalik. Better forward. Oi, oi, oi. Oh. Ah. I feel good as well. So. Oi, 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 oi. Ai, dahnya. Hujan pun tak apa kan? Hold on. Kan dekat tanggul, kita dekat hutan ni. Ya. Baru first time ke? Ah, dekat ni tu first time. Dah rasa tu. Tak apa-apa, dah banyak kali dah buat. Ah, tenang!
Jangan! Sabar, sabar. Ni ada ampang kan sebenarnya? Ah, broken dam. Broken dam. Oh, sesuai lah nama. Hutan pecah eh. Ya, bang. Nanti bila air mana ini? Hai, tiga masuk tes satu lagi. Hey, hold on. Hey, hold on. Hold on. Mama dia lah, lalu blur. Okay, stop. Thank you. It's also impossible. Yeah. Ya, no, I don't know. Kali flash, kali flash. Sampai otak pun dah bersih. Papa, my own. Mana ya umpuk? Tengok dia, pokok jatuh ni. Dah lama kan? Dah nak runtuh kan? Hari tuan yang kuat. Oh my god! Ya lah. Pokok besar ni. Oh, dia patut fly. Patut fly. Ada jawab. Next. Okay. Okay.
これ透明。Yang berat sangat tu. Hold on. Ja, aber ich weiß, dass ich muss. Okey, selamat. Macam mana? Macam mana, Beh? Suka? Okey ya? Suka ya? Rita suka? Nak buat lagi sekali? Amanda rasa dia senang balik. Nah, ya? Amanda rasa dia senang balik. You? Ya, aku rasa dia senang balik. Ya, aku rasa dia senang balik. So, selesai sudah. Kita orang sekarang tengah siap-siap. Sebaiklah, yang bestnya dekat sini dia ada shower. Dia terus kasih dengan ada shampoo semua dah siap sedia. So tak perlu bawa apa-apa pun kecuali bawa towel lah. Tapi bawa juga. Tapi kita bawa juga, kita orang in case lah takut kan. Tapi semuanya provided. And sekarang kita nak siap-siap. Basah and then matahari pun dah keluar. Tadi punya lah adventure gila. But memang best. Best tak? Best. Best tak Noah? Best gila. Best. So semua orang dah siap. Kali lipstick saja cukup. Ni happy camper, happy camper. Happy camper. Ni topi ni penyelamat bila rambut sudah hancur. Kita nak pergi makan sekarang. So jom pergi makan dekat sini sekarang. So nice. Kita orang nak buat satu malam lah tidur dekat sini juga, nak try macam best gila kat sini. Dia Nestum lah yang dia bagi bawa. Ha. Kopi, boleh minum kopi eh? Dia bagi air sirap, kopi. Wah. Makan. Dia orang sediakan juga makan malam tapi pukul 8. Kita orang kesutukan masa, so kita reset terbalik. So reset cepat, pakai kasut. So dinner mana kita? Allah wabar. Nasi kandar beratur guys. Aduh. Kandar. Biar saya nak
Okey, nasi kandar. Sama macam duduk ke sini. Makan, makan, makan. Puas hati ya saya ada nasi kandar lah. Memang suka nasi kandar. Haa, makin masuk nasi kandar. So, kenyang, puas hati. Terima kasih habis kan? Lagi-lagi lah rafting ya. Haa, itulah. Deutsch sprechen. Mit wem sind wir jetzt? Da! Amicheli! Michelle and Ami! You want to make a special today? Kena buat Merdeka special. Merdeka special. Merdeka special. And then, banyak kedai makanan tutup. After 10? Yes. Oh, that's the first. Or 12. Yeah. Oh, yeah. Tak perasan pula. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk mendapatkan video update seterusnya.